kaya dengan warisan suku kaum etnik. Sarawak mempunyai pelbagai motif yang boleh diketengahkan kepada masyarakat luar melalui hasil kerja tangan fabrik bermutu tinggi. Seringkali fabrik dan material dari negeri ini seperti tenunan Puah Kumbu mendapat tempat di dalam industri fesyen negara. Bagi Nengko Razali, anak tempatan yang berasal dari bumi Kenyalang, minat mendalam terhadap seni budaya masyarakat Sarawak mendorong beliau untuk memartabatkan warisan negerinya ke peringkat yang lebih tinggi. Walaupun baru sahaja mencipta nama dalam rekaan fesyen, namun pelibatan beliau di dalam arena kebudayaan negeri Sarawak telah bermula sejak usia 9 tahun. Sebenarnya dalam pakaian tradisional Sarawak ada banyak elemen yang boleh ditonjolkan dalam modern fashion. So itu yang saya cuba buatlah. Setiap suku kaum dia ada motif dia sendiri, and then setiap motif tu dia ada maksud dia. So saya akan memang letak Borneo turban lah. So maksudnya batik-batik yang saya gunakan adalah batik Borneo. Maksudnya dari Sarawak, Sabah dan Indonesia. Istimewanya ciptaan turban yang direka oleh beliau mempunyai motif tertentu mengikut suku etnik Sarawak seperti Orang Ulu, Iban dan Bidayuh, selain menawarkan juga aksesori kepala untuk kaum lelaki. Sesuai digayakan di dalam acara-acara formal, fashion ini boleh digayakan oleh sesiapa sahaja dan ini membolehkan ciptaannya lebih dikenali oleh masyarakat luar. Biasanya kalau turban macam ni, kita juga boleh lepaskan rambut supaya nampak cantik and then elegant. So apa-apa majlis memang kita boleh itulah, attend apa-apa je lah. Kalau kita nak pergi apa-apa dinner or apa-apa majlis, memang senang dipakai, memang senang dibuat daripada kita guna yang kain besar and then kita buat sendiri, memang susah nak itulah, nak tocang ataupun ikat lah. So macam ni okay and then senang dipakai and then kalau nak guna apa-apa attire pun senang juga. Selain itu, motif yang diguna pakai telah dicampur dengan suku kaum etnik dan secara keseluruhannya mencerminkan fashion etnik dari Kepulauan Borneo. Harapan saya personally sebagai macam kaum belia, macam zaman sekarang generasi muda ni dia macam more to modern and sometimes dia tak kenal background dia, pakaian tradisional dia tak tahu. Sedangkan itu adalah identiti kita and then that is our attraction tau. That is the main reason orang asing datang ke Malaysia. Diharapkan cetusan idea dan inisiatif oleh Nengko Razali dapat dicontohi oleh anak muda lain agar seni budaya kita dipertahankan untuk generasi akan datang. Laporan Akmal Aziz untuk Selamat Pagi Malaysia.